hari ni kita akan main kan? Kolki Simulator. Jom kita main. Tunggu. Okey. Sebenarnya saya pernah main dah. Cuma saya lupa nak buat konten. Saya pernah buat konten pasal lupa yang ni kita akan buat part 2. Kali ni sebelum saya buat yang lain, saya buat tu dah. Saya main lain dah. Saya dah ambil saya pakai Ronaldo. Saya pakai Ronaldo. Roket. Wow. Sepak lagi. Masuk. Tak masuk. Saya pakai Ronaldo. Roket. Roberto Carlos. Kalau korang tahu pasal tu, pasal bola, korang boleh komen kat tu. Korang boleh komen. Saya pakai Ronaldo. Wow, masuk. Saya pakai Ronaldo. Masuk. Saya masuk. Apa? Cepat. Tu kena pergi ke sana. Moon. Miau. Boom. Sini lah. Boom. Tak masuk. Boom. Masuk. Saya pernah main game ni. Dulu saya sampai unlock lepas bulan. Saya tak buat YouTube waktu tu. Tapi saya ada channel pertama saya. Nama dia Amsyah Iwan Zahari. Sesi tak masuk. Tak masuk. Sini masuk. Tak masuk juga. Depan ni masuk. Ada masuk. Saya pakai Ronaldinho. Saya pakai Mbappe. Harry Maguire. Masuk. Cepat lagi. Saya pakai lencong. Nak kebal apa? Kongsi. Saya pakai Ronaldo. Alah, tak masuk. Saya pakai Ronaldo. Asyik Ronaldo je. Tak ada lain ke?
Okay, cuba try. Saya pakai lancong. Kosong. Kaf kenapa? Kenapa lah? Ning. Hai, tak masuk ke kata dia? Tak perasan pula. Patutlah. Kena tiang. Hup. Su. Su. Ya. Ini sampai moon kan? Ni. Kak. Buka. Alah, dapat ini juga. Lagi buka. Plasma. Alah. Buka, cepat buka. Plasma lagi. Please lah, dapat okey sikit. Rare lagi. Ai. Plasma lagi. Paling kuat apa ni? Ai. Oh. Radioaktif. Qadar fahada. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqa sab'a salah. Aduh, ni Nola. Tu saya. Jauh. Saya pakai masuk dia lah. Harap masuk. Alah, tak masuk. Pada okey lah tu. Macam ni. Balik pun dia. Pasti masuk tu. Tak masuk punya. Jangan tak masuk lagi. Dek, kenapa tak masuk? Tadi masuk dah. Kalau kau masuk. Hello guys. Okey, sampai di sini saja video kita hari ini. Jangan lupa like, subscribe and share. Bye bye.